man atallaha biqalbin salim. Kita balik besok dan harta kita tak bermanfaat. Anak kita tak bermanfaat kalau kita salah urus tadbir. Dan harta tidak membantu kita. Harta yang banyak tidak kita sedekahkan. Harta yang banyak tidak kita zakatkan. eh, kebanyakan tidak boleh baca. Tetapi mereka, and eh, di kalangan mereka itu, Allah berikan kuwatu zakir. Mereka boleh ingat keturunan mereka. Eh, Muhammad bin Abdullah, Abdullah bin Abdul Muttalib, Abdul Muttalib bin Hashim, Hashim bin Manah, Manah bin Kusai, Kusai bin Kilab, Kilab bin Murah, eh, bin Luhai. Sampailah kepada Adnan. Adnan bawa ke atas 33 tahun. Eh, Nabi punya moyang bertemu dengan Ismail alaihi salam bersambung dengan Ibrahim alaihi salam bersambung ke atas membawa kepada Nabi Adam alaihi salam. Mereka memiliki kuatul zakira mereka memiliki kekuatan eh, ingatan yang cukup luar biasa. Dan di kalangan mereka juga terdapat penulis-penulis di kalangan sahabat ramai yang yang boleh menulis. Eh macam saya dah Abu Bakar, saya dah Omar, saya Syedah... Uthman Sayyidina Ali Karamallahu Wajaha Radiyallahu Anhum Waradu eh, Waradu Maknanya mereka ini Sahabat-sahabat Antara yang disebut Penulis-penulis wahyu Di samping Di sana ada Sahabat-sahabat yang lain And eh, Tidak lain tidak bukan Zaid bin Sabit And eh, Muawiyah bin Abi Sufyan Antara mereka yang ditugaskan oleh Rasulullah Untuk menulis Al-Quran secara rasmi di sampai di sana ada sahabat-sahabat yang menulis al-Quran dalam keadaan bukan eh, suruhan atau perintah dari Rasulullah Tapi mereka menulis lembaran-lembaran eh, daripada al-Quran dan Allah kirimkan di kalangan mereka itu orang yang ummi hatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini satu mukjizat Rasulullah dia tak boleh baca, tak boleh tulis tetapi boleh mengeluarkan Al-Quran yang begitu tinggi nilai sastranya, nilai bahasanya, nilai mukjizatnya, hikmahnya yang tak boleh difikir dan dipahami oleh manusia dengan akal fikiran kerana ia merupakan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebab itu di kalangan mereka itu. Eh? Di kalangan mereka itu dan Allah Subhanahu Wa Taala bangkitkan seorang rasul tengok dan rasul lam minhum yang disebut dalam keadaan di semenanjung tanah Arab sebab itu apabila di di antara Nabi Muhammad dengan Nabi Allah Ismail tidak ada lagi nabi yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tiba-tiba di semenanjung tanah Arab mereka duduk di zaman jahiliah saya nak ulang balik bahawa zaman jahiliah tidak membawa maksud bodoh Terjemah bahasa Melayu jahiliah bukan bodoh. Sebab dalam Al-Quran perkataan jahiliah tidak menjurus kepada bodoh. Kerana perkataan jahiliah dalam Quran. Sebagai contoh Allah sebut dalam surah Ali Imran. Ayat, -ayat 154 surah yang ketiga, juzuk yang keempat. Allah sebut perkataan Ya zununa billahi ghairul haqqi zanal jahiliyah Iaitu mereka memberikan sangkaan buruk kepada Allah seperti sangkaan buruk Arab jahiliah yang menyembah berhala ketika mana Rasulullah lahir. Yang kedua, Allah sebut perkataan jahiliah dalam surah Al-Ma'idah. Ayat yang ke-50, surah ke-5, juzuk yang ke-6. An afa hukmal jahiliyah tiyabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumi yuqinun. Apakah hukuman jahiliyah yang mereka inginkan? Siapakah yang lebih pandai, lebih hebat, lebih baik daripada Allah dalam mengatur, dalam menyusun apa dia hukum-hukum dan perintah untuk hamba-hambanya. Yang ketiga Allah sebut perkataan jahiliyah dalam suratul Ahzab. Suratul Ahzab. Dan waqarna dalam ayat berapa tu? Ayat yang ke-33 surah 22 juzuk 22. Allah sebut dengan perkataan waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula eh, dan dari perkataan jahiliyah Allah sebut eh janganlah kamu wahai perempuan yang beriman eh kamu eh melakukan an eh, tabaruj iaitu cara penampilan make up orang Arab perempuan jahiliyah eh dengan penampilan yang dilarang oleh agama Allah Subhanahu wa taala yang keempat Allah sebut perkataan jahiliyah dalam ayat daripada su, surah apa itu Eh? Surah tu, surah tul fat, surah pembukaan. Ayat dia, ayat 26, surah 48, juzuk 26. Ith ja'alal ladhina kafaru fi qulubihimul hamiyah, hamiyatal jahiliyah. Eh, tak kala orang Arab jahiliyah itu berada di atas kesombongan, eh, semangat, asobiyah, jahiliyah, eh, dan menyembah apa yang dilarang oleh Allah melakukan perkara yang dilarang oleh Allah ketika itu dia memandang Rasulullah memandang orang beriman dengan pandangan yang sinis memperlekehkan orang yang beriman suka saya nak sebut bahawa daripada ayat Al Imran 154 surah ketiga juzuk keempat surah Al Maidah ayat yang ke-50 surah yang kelima juzuk keenam Suratul Ahzab ayat yang ke- 33 surah ke-22 juzuk 22 dan suratul faj ayat 26 surah 48 juzuk 26 keempat-empat ayat yang saya petik perkataan jahiliyah tidak merujuk kepada bodoh tetapi menurut al-Quran from islamic point of view al-Quran point of view bahawa jahiliyah itu membawa maksud orang yang menolak kebenaran orang yang menolak kebenaran jadi Rasulullah dibangkitkan pada satu zaman Manusia sudah berlari arah daripada kompas iman Kompas tauhid Daripada dia asalnya dan agamanya agama tauhid Yang dibawa oleh Nabi Ismail AS Berlalunya masa mereka mula meninggalkan Atau mencampur adukkan ajaran tauhid itu kepada ajaran yang tidak dibawa oleh Nabi Ismail alaihissalam ketika itu Rasulullah lahir eh, di semenanjung tanah Arab dalam keadaan inilah tugas yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu pertama apa dia yatslu alaihim ayatihi Nabi Muhammad kerja dia apa dia yaitu menyampaikan tentang membetulkan tentang konsep hidup manusia kamu dah lari dah, kamu dah syirik-syirik dah. Lalu dibetulkan konsep hidup bahawa kamu itu and wajib mengabdi diri kepada Allah bukan pada berhala. Kamu itu minum arak, lalu diterangkan lagi and al wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah bahawa yang kedua mengajarkan pada manusia tentang hukum, tentang perintah daripada al-kitab, yakni al-Quran. Yang kamu minum arak itu haram Yang kamu berjudi itu haram Yang kamu riba itu haram Dalam keadaan merompak itu haram Lalu dibawakan value system Sistem nilai yang datangnya daripada Al-Quran Do's and don'ts Mana boleh, mana tak boleh Mana halal, mana haram Diterangkan di dalam ini Dan di dalam ayat ini juga disebutkan Tasawuf Apa dia? Wa dan membersihkan mereka itu. Apa dia? Hati mereka. Sebab apa? Sebab hati ini tempat pandangan Allah. And sebab itu bila kita balik nanti kepada Allah, akan dipandang pada hatinya. Yau mala yang fa'u malun wala banun. Illa man atallaha biqal salim. Kita balik besok. And harta kita tak bermanfaat. Anak kita tak bermanfaat kalau kita salah urus tadbir. And harta tidak membantu kita. Harta yang banyak tidak kita sedekahkan. Harta yang banyak tidak kita zakatkan. And dia akan menjadi ular-ular yang akan membelit kita besok. Dan akibat daripada salah urus tadbir kita kepada harta. Anak-anak juga begitu. Anak-anak ini, anak-anak ini tidak bermanfaat pada kita. Anak-anak yang tidak boleh membawa kita kepada syurga Allah. Anak-anak yang tidak memberi bekas. Walaupun hadis Nabi menyebut, antara yang boleh memberikan kita syafaat bermula masuk alam barzah. Kalau kita mati hari ini, malam ini, malam pertama kita di alam barzah, antara yang boleh menolong kita, wa waladin salihin yada'ulahu. Anak soleh yang mendoakan dia. Sebab apa kita tak dapat doa daripada anak? Sebab anak kita tidak ada sifat wa waladil salihin. Dan perkataan salih itu tidak ada di hujung daripada perkataan anak. Sebab tu anak itu dia tidak salih. Tidak salih sebab kita salah mengurus dia. Kita tak berikan dia pendidikan. Tak kira lah dia ustaz ke tak ustaz. Apa kerjanya. Kalau dia beriman, dia salih maka akan sampai kepada kita doa-doanya di atas tikar sembahyang sedekahnya sampai kat kita dan doanya sampai Qur'annya sampai zikirnya sampai apa saja yang dilakukan oleh anak yang soleh itu secara umumnya merupakan pantulan daripada mana merupakan pantulan daripada pendidikan dan tarbiyah sebab itu dalam surah al-Isra Allah sebut And kita mendoakan kedua orang ibu bapa sebab apa kama rabbayani saghira kerana mendidik anak itu tarbiyah roba, tarbiah didik dengan islam dia kenal tuhan dia kenal diri dia dia terkenal mak ayah dia dia tahu fungsi anak yang soleh lalu doa-doa perbuatan anak yang baik itu semua memberi bekas dan kesan kepada ayah dan ibu yang telah meninggal dunia. Allahu Akbar. Illa. Illa. Melainkan kata Allah. And. Illa man atallaha biqal bin salim. Melainkan orang yang datang kepada Allah dengan hati yang salim. Hati yang sejahtera. Bismillahirrahmanirrahim Terima kasih kepada seluruh penyumbang yang menaja minuman tanwir koko ini kepada madrasah kami Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah SWT Dan jangan lupa untuk membeli minuman ini dan sama-sama kita sebarkan kebaikannya